Baik, habis kat situ. Now, cerita yang menarik tuan-tuan. Baru-baru ini, Razali ini adalah Ketua Penerangan Bersatu. Sekejap. Razali Idris, Ketua Penerangan Bersatu yang menggantikan Wan Saiful Wan Jan. Wan Saiful, menggantikan Wan Saiful, telah mengeluarkan satu kenyataan semalam. Kenyataan itu mengatakan bahawa SPRM perlu mengambil tindakan. SPRM perlu mengambil tindakan terhadap menyiasat dakwaan mengatakan bahawa kerajaan ini telah memberi 54,000 kerakyatan kepada warga China, dia kata. SPRM perlu mengambil tindakan drastik dan tegas. Baik. Razali PAS diberi tempoh 24 jam memohon maaf tarik semula dakwaan. Ahli Parlimen Kepong Lim Eng memberi masa 24 jam kepada Ketua Penerangan Bersatu Razali Idris dan PAS untuk membuat permohonan maaf secara terbuka dan menarik semula dakwaan berhubung pemberian kerakyatan kepada 54,000 warga China. Menurut Lim, kenyataan berbau fitnah serta mempelekehkan kedaulatan negara itu masih diterukan oleh Razali dan PAS. Walaupun pihak kerajaan sebelum ini telah menafikan dakwaan tersebut sejak ia pertama kali muncul. Justru itu, saya memberi tempoh 24 jam kepada Razali dan PAS yang membuat kenyataan palsu, berbau fitnah dan benak jahat supaya memohon maaf secara terbuka dan menarik balik kenyataan berkaitan atau pihak saya akan membuat laporan polis terhadap mereka. Telajak perahu boleh diundur. Telajak kata buruk padahnya, kata Lim dalam satu kenyataan. Semalam Razali berkata Bersatu tetap mahu Suruhanjaya Pencegahan Rasuah menyiasat dakwaan 54,000 warga China diberikan kerakyatan Malaysia. Gesaan yang sama dibuat di akaun Twitter PAS Pusat pada hari sebelumnya, 28 Ogos. Dakwaan yang muncul kali pertama di media sosial bulan lalu menyebut 54,000 warga China berkenaan akan diberi kerakyatan supaya mengundi menjadi pengundi DAP. Tanpa mengukuhkan bukti terhadap dakwaan itu, Razali berkata siasatan perlu dibuat terhadap kementerian, menterinya Saifuddin dan juga JPN. Mengulas kenyataan ini, Lim berkata kenyataan tersebut telah melanggar akta di bawah Seksyen 499, 504, 505B, 505C, Kanun Kesiasaan yang ini berkenaan dengan, kalau tersilap saya, berkenaan dengan keamanan, Seksyen 4 Akta Hasutan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia dan Seksyen 41 dan 8A Akta Mesin Cetak dan Penerbitan. Pada 18 Ogos, JPN telah menafikan dakwaan 54,000 permohonan kerakyatan belum selesai melibatkan warga China. Ia menjelaskan bahawa dakwaan itu timbul susulan sidang media Saifuddin yang disampaikan 8 Januari lalu dan telah dimanipulasikan melalui satu video tular. Jumlah 54,000 tersebut adalah merujuk kepada jumlah permohonan dari 2017 sehingga 2022 meliputi pelbagai permohonan di bawah peruntukan perlembagaan persekutuan yang berkaitan dan dari pelbagai latar belakang keturunan dan negara asal. Berdasarkan rekod, daripada 2019 hingga 2023 lalu hanya 45 individu China dianugerahkan kewarganegaraan secara keseluruhan. Perkara 119 sub 1 mengikut negara asal, kata JPN. Dia macam ni lah tuan-tuan. Kalau tak fitnah itu bukan PAS lah. Kenapa pula Lim tadi Ahli Parlimen Kepong yang nak saman? Okay. Lim Eng pula yang nak saman. Kenapa pula dia yang nak saman tuan-tuan? Apa kaitan? Kenapa pula dia nak saman dalam isu ni? Dia macam ni. Lim Eng ni daripada parti yang dikatakan, Lim Eng ni DAP lah. Yang dikatakan bahawa mereka yang 54,000 ni dibawa oleh kerajaan Malaysia, oleh Saifuddin Nasution katanya, ke dalam Malaysia daripada China, sebab dia kata DAP kan China kan, dia punya logik macam tu lah, logik bodoh akal orang PAS macam tu lah kan. Kemudian dia kata dia orang ni dibagi kewarganegaraan untuk mengundi DAP supaya mereka menang. Kenali kata aku bagi korang 24 jam tarik balik dakwaan atau aku akan saman, mewakili buat laporan polis satu hal. Ini dipanggil criminal defamation, jenayah fitnah di bawah kanun keseksaan. Razali Idris boleh dikenakan jenayah fitnah di bawah kanun keseksaan sebenarnya. Sebab itu sekarang ini saman tersebut, kalau bukan saman lah, tapi laporan polis tersebut akan dilakukan terhadap PAS, akan dilakukan terhadap Razali Idris. Dua orang ini akan menghadapi perkara tersebut, saman tersebut ataupun laporan polis tersebut. Cuma isu dia, PAS Pusat, siapakah yang meluluskan kenyataan tersebut? Itu jadi persoalan. Tapi itu bukan satu masalah yang besar pun. Kalau laporan polis dia buat, bagi saya, kalau saya Lim, saya buat je laporan polis. Tak payah nak tunggu 24 jam.
Bagi saya, Lim buat laporan polis je. Tak payah tunggu 20 jam. Saya rasa esok dia akan buat laporan polis berkenaan dengan perkara ini. Maka tunggulah. Ha, tak utama admin PAS tu, tunggulah kenyataan anda. Okay? Tunggulah nasib anda. Okay? Kan? Ada yang kata baru-baru ni, tuan-tuan. Fahmi Fazil tu lembik. Tapi semalam, semalam, kenyataan daripada media lah. Kan? Tentang tentang perkara ini. Wartawan kanan, ada beberapa wartawan kanan dia keluar kenyataan ini berkenaan dengan Big Brother. Saya baca kenyataan Big Brother ni. Sekejap, dia tengah loading. Slow pula ni, Astro Awani. Kenapa Astro Awani keluarkan cerita ni, tuan-tuan? Astro Awani dah koyak dah. Kan, dia antara Astro Awani ni paling banyak, paling teruk bantai kerajaan tau. Astro Awani, jangan kata saya tak tahu berapa banyak PN bayar anda. SKM harus berhenti daripada bertindak sebagai Big Brother, wartawan kanan. Kami sama sekali tidak akan bersetuju dengan SKM yang kebelakangan ini bertindak seolah sebagai Big Brother Abang Besar dengan sewenang-wenangnya menyingkat kandungan dalam talian. Kami bimbang sejak akhir ini pengamal media telah dipanggil oleh SKM untuk menjadi penjelasan mengenai kandungan yang mereka bawa melalui portal berita dan laman-laman dalam talian mereka. Ini saja saya nak cerita lah, tuan-tuan. Ini cerita panjang tu tuan-tuan boleh baca sendiri. Sebenarnya tindakan dah diambil dah. And that's why kenapa wartawan-wartawan kanan tu keluar kenyataan SKM jadi Big Brother. Sebenarnya tuan-tuan yang tak tahu, tindakan-tindakan bila kita lihat komplain dan sebagainya ada. Oh, lambatlah tindakan tu, dia bukan masalah lambat atau cepat. Dia orang keluar tu, tuan-tuan baca tu berapa saat. Dia bukan berapa saat tu tahu. Dan kenyataan tu banyak. Oh, sok khabar tu bukan satu. Statement tu bukan satu, banyak. Dan kalau tuan-tuan tak perasan, dua hari lepas, tuan-tuan pergi ke Fahmi Fazil punya page. Tuan-tuan tak tahu lah. Dua hari lepas dia berjumpa dengan TikTok. Perjumpaan itu sangat relevan sebenarnya. Sangat besar. Kenapa? Apa perjumpaan itu tentang apa is? Yang itu saya tak nak cerita lah. Tapi itu dalam page page beliau. Tuan-tuan pergi tengok. Kenapa dia jumpa dengan TikTok? Kenapa dia jumpa? Bukan TikTok dia jumpa dalam TikTok. Tak. Dia jumpa dengan pegawai atasan di TikTok tu sendiri. Kenapa? Apa sebab? Ada sebab dia. Yang tu saya tak cerita lah. Tetapi benda ini akan berlaku insyaAllah hujung tahun ni. Sama juga dengan Meta. Hari tu ada perjumpaan dengan Meta yang buat Facebook, Instagram, WhatsApp ni semua. Ada perjumpaan dengan Meta. Dan juga perjumpaan dengan siapa? Telegram. Sebab apa? Telegram, bukan Telegram je lah. Facebook dan juga Meta lah. Meta dan juga TikTok ni. Ada di antaranya menyiarkan konten-konten yang tidak sepatutnya. Yang sepatutnya disekat di dalam negara-negara ini. Untuk maklumat, macam kita punya konten ni, Meta, dia ada Meta Malaysia. Dia ada TikTok Malaysia. Dia ada yang regulate kita ni orang Malaysia. Dia ada. Termasuklah yang menyekat akaun saya ni, ada. Kan? Orang Malaysia, dia ada sebenarnya di dalam TikTok tu. Tapi dah tak ada lah, dalam Malaysia tak ada. So, apa-apa hal sekarang ini kita kena pergi ke Filipina. Filipina kena agui arahan dekat Malaysia. So, dia jauh untuk TikTok. Meta, dia ada dekat Singapura. Tetapi kerajaan is taking charge sekarang ini. So bila kerajaan tegas, bila dikatakan dia tak buat apa, Fahmi Fazil dikatakan lembik. Bila sekarang dia ambil tindakan, dia mula tegas, SKM mula tegas, wartawan kanan mula panas. Ha, di simple je tuan-tuan eh. Kalau korang tak nak terbakar, jangan main api. Itu saya cakap kepada wartawan-wartawan kanan ni. Tak nak terbakar, jangan main api. Itu saja. Kan? Ha, tak nak terbakar, jangan main api. Kalau takut terbakar, jangan main api.